Selamat pagi, murid-murid. Mari kita belajar huruf A hingga G. A, A, api. A, A, pip, api. B, B, batu. B, E, ba, tu, tu, batu. C, C, cacing. C, H, C-I-N-G, ching, cacing. D, D, durian. D-U-D-U, R-I-A-N, rian, durian. E, A, apple. E, A, P-A-L, pal, apple. F, photo. F, O, photo, T, O, photo. G, G, guru. G, U, G, R, U, R, guru. Terima kasih, murid-murid. Jumpa lagi.